Kejayaan atlet Paralimpik negara membawa pulang 3 pingat emas dari Rio Brazil 2016 kini menjadi perangsang buat beberapa pihak untuk mencari dan mencungkil bakat-bakat muda berkualiti dalam kalangan golongan orang kurang upaya OKU. Terbaru, kejohanan bowling melibatkan lebih 80 pemain OKU dari kalangan dalam kalangan pelajar sekolah hingga institusi pengajian tinggi diadakan di Ampang. Kejohanan Anjuran Akademi Bowling GAB dan badan swasta ini melibatkan pemain OKU dari seluruh daerah Selangor. Dibahagikan kepada beberapa kategori iaitu pelajar sekolah rendah, menengah dan institusi pengajian tinggi. Daerah Hulu Langat menjadi program pertama daripada 8 siri yang telah dijadualkan berlangsung sekitar Lembah Kelang. Selain itu, kejohanan bakal berlangsung di Petaling Jaya, Kuala Langat, Gombak, Kuala Selangor, Hulu Selangor, Klang dan Sabak Bernam. Menurut eksekutif CSR Perangsang Selangor, Nurazlan Jantan menjelaskan program Sports for All yang dianjurkan sejak tahun 2014 untuk pembangunan sukan remaja Selangor diharap dapat mencungkil lebih ramai bakat-bakat muda. Sukan untuk semua iaitu salah satu program Perangsang Selangor bagi memberi pendedahan kepada masyarakat istimewa atau golongan OKU. Kita mencukir bakat bagi budak remaja-remaja muda, tak kira daripada peringkat berapa umur, daripada peringkat seawal 5 tahun ataupun sampai ke belasan tahun. Sambil tu bukannya saja kita dia tengok mencukir bakat bagi orang-orang normal, tetapi kita mencukir bakat bagi orang-orang OKU juga dengan lain. Ini adalah matlamat kita untuk dia menjadi satu hari menjadi champion dan kita boleh adakan untuk pada Malaysia, di peringkat Malaysia dan wakil Malaysia.